Cincin first eh. Lobang pula dah. Cincin first. Cincin Mak Datin. Cincin Mak Datin. Tak tahu silver ke apa. Bukan silver ni. Sik tapi menarik lah. Buah jalan. Akhirnya dapat juga satu. Allah Akbar. Nampak. Dalam. Sama yang susah nak keluarkan dia. Apa ni? Tak nampak lah. Tak nampak dia punya ID. Dia punya nombor. Nak awal semakin lang. Alhamdulillah. Ya, payah nak keluar dia. Ada dekat saya lagi ni. Target kat atas, kat bawah yang ada. Tak boleh nak on bateri action cam lama-lama. Jadi tak cas. Hilang pula. Tadi. Ada gaji lagi ni. Saya ingat lah. Pusing lagi. RM1 RM1 Dah lama tak dapat RM1 ni.